Oh macam tu. Hebatlah dapur dia. Dahsyat lah. Ni pokok ke buah ke sayur ni? Wow. Oh dahsyat weh buah dia. Kau tengok. Tengok tu dia. Ha, tengok inilah orang kata buah pada masa hadapan. Pokok dia tanam berapa saat dia dah keluar buah. Dahsyat. Hello guys and welcome back to my channel. So hari ni aku kembali dari ke dalam job simulator. Dan sebelum ni, episod yang sebelum ni aku bekerja office. Dan hari ni aku menjadi tukang masak di sebuah restoran. Apa nama restoran ni? No shirt, no shoes, no problem. Apa benda ni? Okay, tu dia. Gomet Grab. Alright. So ini adalah order window. Please do not speak in food. Agak ada yang meludah. Alright. Okay. So hari ni kita akan main masak-masak ya. So kita akan tengok apa resepi pertama kita. So mana aku We'll start by making some breakfast. Turn on the grill and let's get frying. Ha, senang saja. Dia suruh penting api. Nah ambil. Alright. So macam mana penting api? Macam mana tu? Pusing sampai hot. Even though humans spend the entire night in a state of low power consumption, they still require food energy as soon as they wake up. Bacon and eggs provide a high energy taste ratio. So mana telur? Mana telur aku nak cari? Okay, aku dah jumpa dah. Ini bukan ni, ini dia. Dan telur mana? Ini dia telur. So macam mana letak jatuh ni? Ni? So, tu sampah ke mana? Tak ada tu sampah. Now put your creations on the plate and you can ring the bell to send it out to the restaurant. So, ooh, that one's getting pretty well done. Oh my god. Boleh lah kot. Okay. Order. Hangit. Tapi dia robot kan. Aku pelik. Okay, robot eh. Robot makan telur dengan daging salai. Alright. Aku tak tahu macam mana dia makan. Pelik juga. Okay, so next job. The smoothie is one of the most efficient forms of human food. Inefficient sour food and put it through the blender. Blender. Oh, ni. Right. Kita dah tak guna. Jangan buka api lama-lama eh. Nanti boleh jadi kebakaran. Oh, macam tu. Hebatlah dapur dia. Dahsyat. Oh, Masak je apa-apa kan? Apa aku nak masak? Apa yang boleh masak? Okay. Ni apa ni? Chili powder sikit. Baik. Garam sikit dengan black pepper. Aku rasa ni black pepper hitam. Okay. Bagi dia secukup rasa sikit. Alright. So apa lagi? Buah apa je yang ada dalam petai ni? Mana ada buah? Sayur je ada lah. Susu. Okay. Susu orang kata brokoli bagus. Carrot pun bagus. So kita buat carrot air. Masuk. Brokoli. Ini makanan untuk orang yang selalu pergi exercise dan pergi gym eh. So kita blend dia. Huyo. Dah macam motor dah aku tengok. Oh, dia ada meter dia. Ni pokok ke buah ke sayur ni? Wow. Oh, dahsyat weh buah dia. Kau tengok. Tengok tu dia. Ha, tengok inilah orang kata buah pada masa hadapan. Pokok dia tanam berapa saat dia dah keluar buah. Dahsyat. Kita masuk lagi macam-macam buah dia kita boleh masukkan. Kita petik. Aha. Okay. Looks right. Good. Pour it out into a cup and then we can serve it. Meja cawan. Okay. Alright, baby. Lepas tu, letak dekat tepi pinggan. Alright.
Siap, siap. Macam mana je kau minum? Tengok. Tuhan. Aku tadi dah beri. Aku dah cakap dah. Dia takkan makan makanan manusia ni. Kan pelik-pelik robot ni. Okay, next. Apa lagi? Apa lagi kita perlu? Yeah, pakcik. Nak apa, pakcik? Hello, human. Yeah, pakcik. What's up, babe? What's up, babe? You for some tea and crumpets? Huh? Trumpet? Tea is a traditional human beverage consisting of heated water and flavor. So? Let's begin with heating some water using a kettle. Mana kettle? Oh, ni. Okay, lepas tu? Sink. Oh, okay. Alright, baby. Kita ada sink dan lepas tu... Lepas tu kita tadahkan dia eh. Okay, kita tadahkan dia dengan air apa. Alang-alang tu kita letak sabun terus. Alright. Okay. Dah. Jimatkan air. Sekarang air tak cukup ni. So macam mana? Oh, lama air. Oh my god. Oh, salah. Sorry. Okay, aku dah salah. Oh my god. Oh, ada balik. Okay, ada. Nasib baik dia tak hilang. So, kita pusing je eh. Ambil kau. Oh, terbakar terus. Cepat masak macam ni. Okay, cepat sikit masak. Okay, dah masak. Like most beverages, tea is best optimized for consumption by being placed in a cup. Aku dah masukkan tadi kan? Kalau jadi ke? Sekejap, aku nak tengok. Ah. Similar to tea, kedekut also require heat. Lepas tu? Apa ni? Oh. Okey, ada teh. Oh, bagusnya. Ni apa? Alang-alang tu kan. Tuang sikit cili. Toaster. Wow, so kena ambil dua kan ni? Sos, mana toaster? Toaster kau mana? Ha? Toaster kau? Jap. Okay, tutup dulu. Toaster. Oh, ni dia. Marilah cari adik. Marilah kita masak roti. Masak roti. Masuk. Oh, mak kau meletup. Masak eh, okay. Allahu Akbar. Allah, hai. Itulah orang cakap. Kalau dah niat jahat tu, jangan macam tu. Tuang. Alright, tuang sikit. Kasih pedas. Aku tahu dia takkan minum punya. So, aku buatlah kerja gila aku kan. Okay, kita panggil. Makan tak pakcik tu? Pakcik tu makan tak? See? Dia takkan makan punya. I know. Dia takkan makan. Next. As you can see, there are several different kinds we can make, but they all start with putting some water in the pot. Okay, aku dah agak. Mesti dia kena guna air. Confirm. Alright, aku dah cakap dah. Kena pakai sink. So, pakai air. Alah, sikit je pun. Great. Now fill it up with whatever kind of ingredients you want. Okay. Sikit eh. Oh, terbalik. Okay. Ramuan secukup rasa. Kita nak masak kan. Alright. Masukkan sekali. Alright. CD. Pokok karakter semua kita masak. Kita rebus dia. Alright. Apa lagi boleh rebus? Hot steam pot. Sekali. Kita sodokkan sekali. Dalam petai siapa yang ada. Okay, naikkan. Kita tengok yang cool punya. Alright. Kita ada susu. Okay. Tuangkan susu sekali. Kasih dia lemak-lemak sikit. Lemak berkrim. Telur ayam. Oh, telur aku turun macam ni. Dahsyat telur aku. Bukan telur aku. Maksud aku telur ayam eh. Jangan fikir bukan. Okay. Buka. Apa yang ada dalam ni? Ini apa ni? Apa benda hitam ni? Ni aku tahu ayam. Ni apa benda? Okay. So, kita boleh masak. Kita masak dia. Ini resepi dia. Apa yang akan jadi dengan resepi kita lepas ni? Baik. Alright. Dia jadi ni terus. Artificial cactus.
Weh, jadi sup weh. Natural, artificial, cactus, dance, music and cactus. Kau jangan macam-macam kau. Nah, resepi sup baru aku. Come on. Just like Mombot used to make. Alright, next job. Next, create a vertical arrangement of organic elements. Humans refer to this as a sandwich. Sandwich. Tangan aku terbalik. Sorry. Okay, tutup. Sandwich. Alright. Sandwich. Kita macam mana nak buat sandwich ni? Apa dia? Apa? Empat apa? Empat keping roti ke? Oh my god. Oh, macam tu. Oh. Tak ya. Buah fresh. Aha. Lagi. Aha. Oh, kita check lain pula. Kita check tak lain. Okey, telur dah pecah. Jangan pecah. Pecah lagi telur. Ni boleh. Okey, boleh, tak payah. Sandwich kan. Sandwich dia kena ada la ilaha illallah. Kenapa kau susah nak buka? Ayam satu, ambil kau satu kalai. Daging. Alright, okey, settle. Yang terakhir. Ocha. Wala. I'm trying to cut down on gluten, but that looks pretty sandwich. Oh, yo. Okey, sandwich. Ini antara sandwich yang power yang pernah aku lihat. Alright. Makanlah kau benda tu. Okay. So apa? Next job. Next job baby. Yes, bonjour. Today I brought you a very rare steak. It is a 1984 vintage. I wish to have it prepared. Okay, kita kena pusing ke grill lah ni. Alah, daging dah berkulat. Kau nak buat apa dia? Masak? Daging dah berkulat weh. Please human, do continue. I do wish for it to be well done. Yes, I well done. I masak dengan weh. Ah yes, quite well done. Now, if you would be so kind as to pair it with your finest vintage grape juice. Penuh. Très bien. Please have it delivered out to the restaurant at once. Yeah. Whoa, wait a second. Before you plate that, did you realize that was famed meat aficionado Meatbot? We'd better make sure our service is exceptional. Better slip this on the plate too. Nak apa? Hah? Bakau duit ni. Macam tu, okey. Okey. Makanlah kau dengan duit-duit sekali dengan apa benda yang buruk kat situ sekali. Okey. Next job, baby. Okay, apa dia? Yes, Alma. Hello, it's my little Timmy Bot's birthday. Can we get some pizza for the kids? Apa benda kau minta pizza tadi? Pizza. It's a combination of bread, tomato, and cheese. Chefs would put their own twist on the dish, adding additional food items known as toppings. Let's begin pizza by blending up some pizza party blender. Blender. Mana tomato. Delicious. Now apply sauce to bread. Alright. Sauce and to bread. We're almost there. Combining the bread with some cheese in the microwave should fulfill all material requirements. Ni the cheese. Apa cheese? Jom kita buat uji kaji. Campak di dalam tu. Lepas tu kita dah campak apa lagi? Kita campak telur. Kita campak buah ni sekali. Masuk, jangan keluar. Masuk. Okay, masuk. Okay. Alright. Kita akan tengok apa akan jadi. That looks like enough to supply the festivities. Send them off to the dining room. Pizza, cheese, telur dan buah. Dan tak payah. Alright. Voila. Enjoy your food. Makanlah. Siapa kata aku tak boleh jadi chef hebat? Lagi. Yo. Oi. Yeah, apa lagi? Mau apa? I forgot to mention, little Timmy is deathly allergic to tomatoes. Could you make a special slice
What do you want instead of sauce on your pizza, Timmy? Alamak. I want sauce. Tak boleh apple makan tomato. Applesauce. All right. The human will make you some applesauce. Go sit down now. Apple, eh? Okay. Apple. So, ni buang je lah. Okay. Ah, lagi. Okay. Alright. Oh, ambil kau. Okay. Also? Oh, one more thing. Timmy is also allergic to worm. Could you just serve the ingredients raw? Alah, macam-macam lah makcik ni. Cheese dengan roti. Okay, nak ambil. Okay, pergi Thank makan. You. Yeah. You like it, baby. You like it. Okay, jom. Next job. Simpan. Pergi sinki dulu. Okay. Alright, okay. Bawa dia apa? Hey, human. Yeah. Can you help me out here? Boleh. I'm trying to propose to my romantic partner. I want it to be a surprise. Can you hide this ring inside a... Tak payah caca, bagus mata. Cincin. Roti, cincin. Okay. So, kau nak suruh apa? Mana? Kau nak suruh tunang kau cekik makan benda tu. Tak ada hal. Itu semua I boleh buat eh. Okay, jap. I boleh buat. Sandwich lah mangkuk. Alright, tak ada masalah, baby. Alright, telur mana? Telur ni? Telur dia? Aku tengok. Dia punya pecah tu. Aku kelakor pun ada juga. Kena goreng dulu, bang. Alright. Okay, alright. So, daging. Okay, kita main api. Whoop. Alright. Lepas tu, kita letak cincin dulu. Ambil kau, mati cekik, jangan salahkan aku. Walah. Oh, that's great. One more thing though. I wanted to have some kau music playing while I do Pukul it, but muka I orang. Forgot to burn this disc. Could you burn it for me? To show affection for one another, humans of the past would burn music onto primitive storage devices called discs. The details of the burning procedure have largely been lost to history, but it must have had something to do with heat. Gila ke apa? First time aku tengok ni. CD kena masuk toaster dulu eh. Dahsyat lah. That'll be perfect. Thank you so much. Make sure to load the disc into the boombox and hit play before you send out that sandwich. I'll take care of things from there. Okay. Gila lah. Okay guys, ini zaman moden eh. So kalau korang nak dengar lagu yang masa panas-panas, korang cuma ambil kau punya ketuhar dan korang masukkan CD. So dia automatik akan jadi lagu eh. Lagu best punya. So macam mana aku nak buka ni? Alright. And here we are. Jap. Yes. Oh yeah, baby. Alright, special to you, baby. What do you mean? Apa? Apa? Emotion. You. Will you enter a legally binding partnership with me? Oh, of course. I'm the happiest spot in the world. Kau jangan banyak paisi eh. Ingredients into food. Okay. Telur dah dia. Pergi ke mana? Microwave. Bunga. Ada bunga. Bunga non-kol kan? Itu dia. Ini bunga apa sebenarnya ni? Microwave masuk. Alright, lepas tu. Okay, macam biasa kita buat eksperimen ingredient dia. Ingredient dia. Yes. Apa lagi? Ambil buah ceri. Ambil telur lagi. Oh, mak kau masuk. Kau jangan keluar. Ambil. Allah. Ambil kau. Satu kali sos cili. Teh letak kat sini. Pun nampak lawa sikit. So kita letak sikit sos dia. Sos abadi kekal selamanya. Okay.
Oh, okey dah. Tu je. Ah, lagi ke? Okey. Okay, kids. Let's get going. Okey, apa makcik lagi nak ni? Apa lagi dia nak tu? Hey, boss. Ah, yeah. Party left a huge pile of dirty dishes. Okay. We're gonna need your help to get through these. Okey, apa? They're pretty nasty, so make sure you use a good squirt of soap. Tak ada hal. Mana? Ha? Basuh? Macam mana? Okey, I faham. Alright. Hmm. Lepas tu? Oh, macam tu je yang cuci dia. Ya, ada kotor lagi punya. Suci murni weh. Suci murni. Murni su- Tengok, siapa kata tak berbersih? Aku manusia pembersih. Terima kasih, brother. Ha, chef. Oh, ya. Ya, chef. Apa, chef? Inspector's on his way over and I don't think we're gonna pass inspection. You need to clean this place up. Boleh. Safe. Alright, tak ada masalah, bro. Tak ada masalah. Macam mana nak destroy? Macam mana? Mana makanan buruk tadi? Okay. Okay, that's one thing taken care of. How about those sprinklers? See that little thing up on the ceiling? Try chucking something at it. See what happens. Oh, apa je dia? Aku tak sampai. So, omang kau meletup. Dia kata suruh tampar sampai pecah. I guess it's not working. Oh well, what are the chances of there being a fire in here anyway? Now we need to deal with any potential insect problems. Look around and see if you can find anything. Find anything. Apa aku nak cari? Adakah? Oh, ni. Yikes, that's not good. You need to do something about these guys. Get rid of them quick. Oh, serius lah. Ni kau kata libas. Okay. Well, I guess that'll have to do. Here All comes right. the health inspector. Okay, everybody stop what you're doing. It's inspection time. Okay. Audit ni. Yes. Okay. Interesting. Yes. Bersih. Bersih. Alright then, yes. I'll just tally these results. Nak air? Ada air, boss. And it looks like you've passed this time. Thank you, saya memang pembersih. Whew, that was a close one. Yes. Now we can get back to business. Alright, baby, back to the business. Okay, come on. Yes. There's a bot here to film an episode of some TV show with you? Yes, mana? Well, of course, baby, of course. Ahead of time, so just do whatever they say. Yes. Mana dia? Mana director tu? Oh, right, sini. Hey, yeah. Human, I'm TV bot. Yes. We're doing a show on how these organic nutrient packs are made. Okay, so tak masalah. I need to record some footage of you going through the various yeah, boleh. Steps, okay? Okay, boleh. First step is to blend up this protein pill. All right. Let's get a shot of you doing that. Okay. So, bersama saya dengan Chef King Chef. So, hari ini kita akan membuat air tenaga, alright? Kita masukkan pil ini dan kita blend saja. Alright, macam tu. Hey, yeah, okay. Betul great, tu. That was good. Now, let's get a shot of you putting this flavor packet in the microwave. So, macam ni ya, mula-mula. So, flavor packet ni kita akan masuk dekat dalam ni dan kita akan letak dia. Alright, untuk it's kita... close the door and let me get a shot of okay. the microwave. Sekejap. Sekejap. Nak rasakan lagi dia punya sedap tu, kita kena tambah sikit lah. Kita tambah sikit dengan sos cili ni. Okay, masukkan sekali. Alright, tutup. Alright, apa jadi? Alright! Yeah! Everybody's following along at home. We got our fully expanded flavor cube. Can you just show that to the camera? Boleh. So, ini dia flavor kita berkotak-kotak ini, ya. Yeah. Nampak tu? Alright. Beautiful! Yes. Now just pour that blended protein fluid onto the cube and we are okay. So ini dia resepi kita. Kita akan letak dia dekat di sini, flavor dia, dan kita akan jirus. Alright. Hey, great job. Yes. I really appreciate it. Oh, one more thing. Can I get a shot of you eating it? Just act like it's real delicious, alright? Menyesal aku buat. Aku buat adalah aku yang kena makan eh. Harap aku tak matilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alright, sedap. Thank you so much, human. Okay, terima kasih. Great footage. This episode's gonna be fantastic. Betul tu. Hey, aku yang kena makan. Nice job. Oh. Hey, human. Check yes. this out. Apa benda? I found this rare turbo ghost death Nova pepper. Can you prepare it for me? I like it. H-O-T. Okay, lepas tu? Come on, put some heat into it. Letak kat mana?
Okay. Yeah. Come on, that's not hot enough. Can't you do something else? Oh, tak cukup pedas. Tak cukup panas. Eh, boleh. Tak ada hal. Tak ada hal. Tak. Ah, mampus. Okay. Tak ada hal. Kita pergi ke toaster pula. Kita try. Kita kasih dia pedas-pedas punya. Kau-kau, mak dia. Tak boleh juga. Dia nak pedas macam mana lagi budak ni? Harem betul. Kita tengok. Dia nak pedas macam lagi? Sampai nak masuk microwave ke apa? Okay, aku dah jumpa dah. Aku dah tak... Yeah, I guess that'll have to do. Give it here. Kejap. Kau nak lagi pedas kan? Sekejap. Ambil kau. Biar terbakar bontot kau. Biar pecah bontot kau. Anda ambil ni. Bagus. Yeah. Apa lagi? Come on. Sure. We got three bots out here who ordered the special. Hey, apa dia? Sure what that means, but that's what they want. Ordering the special means placing your trust in the chef. Alamak. Just give those bots anything. Be creative. Yes, I like sangat. Here we go again, baby. Yeah. Okay. Cepat. Alright. Okay. So kita ambil meatball. Goreng lah sekali. Aku tak tahu goreng je. Dah masak belum ni? Pusing sampai habis. Hangus. Boleh, tak ada hal. Alright. Bere. Mari sini. Ya Allah. Ambil. Okay. For the last touch up. Alright. So roti. And here we go. Looks interesting. Send it mati on kau. Customer. Makan kau. What a fascinating dish. Lah, aku ingat aku bagi polis tu makan. Oh, kena bagi lagi eh. Tak ada masalah. Kita boleh buat lagi. Apa aku nak buat ni? Apa ni? Aku buat air lah. Kita buat air. Alright. Kita masukkan tomato. Kita masukkan susu. Mana susu? Alright. Susu lemak manis. Santan keladi. Masuk kau. Alright. So, apa lagi? Non-coal. Yeah. Masukkan semua. Alright. Apa lagi? Teh. Masukkan. Avocado. Masukkan juga. Alright. Masukkan lipas sekali. Yes. Baik. Alright. Another beautiful looking meal, chef. Yes. Bagus. Memang elok lah tu. This meal looks so truly. Memang elok lah tu. Ke microwave. Jom kita buat uji kaji. Kita buat. Tapi. Okay. Call. Tutup. Okay. Cheese masuk. Masuk cheese. Okay. Tomato. Brokoli. Lepas apa tu lah. Cendawan. Okay. Telur. Alright. Okay. Alright. Uji kaji aku dah jadi. And that'll do for the last one. Alright. Aku tak tahu apa benda jadi dah ni. Lain macam je dah ni. Menu dia. Pergi. Semua sedap. Okay. So hari ni aku penat. Aku nak rehat dulu. So hari ni aku nak rehat dulu. Aku nak tutup kedai. So kalau ada yang mana nak makan, suruhlah orang lain masak. Ship aku dah habis. Okay, ship aku dah habis. So aku nak balik. Aku nak rehat. Aku rasa aku dah sesama dah ni. So waiter, kalau siapa-siapa lepas ni ada yang nak makan, suruh yang ni lagi eh. Kejap lagi ganti. Yang ganti saya ni, suruh dia masak. Okay. Saya nak balik. Okay, bye. Ciao. Saya nak balik dulu. Okay. Jangan banyak tanya. Saya nak balik. Okay, bye. Mana pintu keluar ni? Pintu keluar pun tak ada tempat ni. Allahuakbar. Macam mana aku nak balik ni? Okay lah, takpelah. Pandai-pandailah aku nak cek jalan keluar macam mana ni, gang. Okay, bye.